Alright. Kita selalu dengar kan peribahasa melepaskan batuk di tangga. So sebenarnya dia bukanlah batuk yang bukan batuk begitu, tapi inilah dia. Dulu dekat rumah orang Melayu terutamanya, dulu di hadapan rumah dia orang akan ada tempayan untuk isi air hujan. Kemudian ni lah tempurung kelapa ni yang dijadikan sebagai penyeduh. Ini dipanggil, ada setengah orang panggil betuk, ada setengah orang panggil batuk. Batuk TOK. Okey? Tapi bukannya batuk yang itu bukan. Ini dia. Gunanya ambil air dan basuh kaki. Sebelum naik ke rumah. So melepaskan batuk di tangga bermaksud benda ni lepas je, campak je. Samalah dengan membuat satu pekerjaan yang sambil lewa. Acuh tak acuh, siap tak siap. Itulah maksudnya melepaskan betuk di tangga rumah. Itu dia. Batuk. Bukan batuk. Dua perkara yang berbeza. Okey? Tak tahu juga, aku empok. Alright, jumpa lagi.